Wakil Bersatu Muhammad Rizwadi Ismail optimis pengundi akan mengundi Perikatan Nasional yang diwakilinya pada PRK Negeri dan tidak terpengaruh tindakan Muhammad Azizi Abu Naim mengalihkan sokongan. Menyertai Bersatu dari PAS menjelang pengumuman sebagai calon kemarin, beliau berkata perbuatan Azizi yang juga ahli Parlimen Gua Musang lebih bersifat pribadi, bukan mewakili parti barunya itu. Menurut pesara tentera laut itu, di sebalik dakwaan wujud kebimbangan pengundi, episod sama akan berulang jika calon Bersatu diletakkan. Beliau yakin pengundi kawasan berkenaan kekal mengundi PN yang menggunakan lambang PAS pada PRK 17 Ogos depan. PAS Gua Musang sebelum ini berharap calonnya diberi laluan bertanding PRK Dunan Giri atas alasan kebimbangan pengundi. Episod peralihan sokongan berulang jika Wakil Bersatu diletakkan merujuk tindakan Azizi menyokong pentadbiran Anwar Ibrahim. PRK Negeri diadakan selepas Dun Kelantan pada 19 Jun lalu mengisytiharkan kerusi itu kosong selepas dimaklumkan Azizi bukan lagi ahli Bersatu.